Batang bos, kereta Fortuner 2.7 auto V-spec tahun 2009. Kereta masih cantik lagi. Cat baru. Condition semua okey, tak ada masalah. Kereta ni boleh loan kredit dan loan kedai sahaja. Kalau nak beli cash pun boleh. Kalau berminat boleh datang kedai, tengok kereta. Boleh test drive. Okay, kita tengok bahagian dalam. Dalam masih cantik, leather seat.